Di kum siri. Me amang wa game ni. Eda iti mau dekala bayu ni kahand dek ni me. Kata akar akar indo ko. Mam bonda monari hada angin na. Bikum siri. Apa umi ka saad bandala. Boru kiela, horakang kerela. Me seram kare, mangin dek. Patro tielah. Bikom siri kerapu deh nang, hari dek ni bet. Eo nadi timis. Apa yang kamu tu mana kerana dek ut nani? Oh, mata teren. Apa hemo me prasne kotas karu? Miss mam berada kerei kila mam pilihan ma. Miss la dina ugu ni mada dua mam bara gan nama lehasti. Beriati ni miss ar leda gan ini nammai. Mereka berada di rumah ini kerana prasasti tamam mata tien. Bikum siri berat tapi lega tergagalnya nang, mata hari masih satu tu. Itu yang rakan-rakan ini dah bayar ni mes. Ma lawyer kena kita katakan. Oh ya berat tapi lega lagi ni dri patu. Apa yang bikum tu? Hirayan ni weh de. Berat tak kerana, dandu mak bidin ni bina. Kamak ni, Vikum siri. Oya half day hari kamak ni berat ya. Adat? Oh, adem. Ondai mes. Mal lawyer kan ikut kata kalau dia ni, apa dia nama hafizir gila abah ambil. Kiye unat kamak ni, last week. Nanti egar angin.